Gözlerde hasretin var, yürekler aşkınla çarpar. Sensiz dünya bizlere dar. Selam sana ey kutlu yar. With submission, faith and patience, you conveyed the noble message, brought us light through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Ya Habibi, Ya Muhammad, Ya Nabi, salam alayka. Ya Rasul, salam alayka. Ya Habib, salam alayka. Salawatullah alayka. Ya Nabi, salam alayka. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Siapa Abu Laith? Abu Laith. Oh, yang ni lagi yang innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, ucapan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala dan selawat berserta salam kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka surat 560 saya tak bacakan matan hadis tuan-tuan, saya teruskan kepada maknanya sahaja. Abu Lais berkata, ayahku berkata, diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Makna hadis ini tuan-tuan, tidak tiba suatu hari melainkan turun 5 malaikat. Tidak tiba suatu hari melainkan turun 5 malaikat. Pertama di Mekah, malaikat yang turun yang pertama di Mekah, yang kedua di Madinah, yang ketiga di Baitul Muqaddis di Palestin, keempat di kubur kaum muslimin, kelima di pasar kaum muslimin. Jadi 5 tempat tadi. Yang pertama Mekah, yang kedua Madinah, ketiga Baitul Muqaddis, keempat di kubur kaum muslimin, kelima di pasar kaum muslimin. Adapun yang turun di Mekah, yang diturunkan di Mekah, maka malaikat tadi berseru, ingatlah, siapa yang meninggalkan kewajipannya kepada Allah, maka terlepas dari rahmat Allah. Yang turun di Mekah ni, siapa, seruannya siapa yang meninggalkan kewajibannya kepada Allah, maka terlepaslah ia daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan bahawasanya setiap daripada orang Islam, setiap pada orang Muslim mesti
melaksanakan kewajipannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kewajipan kepada Allah Subhanahu wa taala inilah yang disebutkan dengan ibadah. Dan ibadah ini sebagaimana yang kita maklum, dia ada ibadah khusus dan dia juga ada ibadah umum. Yang kita berada di rumah Allah ni adalah ibadah khusus. Nanti sebentar lagi apabila tuan-tuan pergi bekerja, itu adalah ibadah umum. Dan kita semua mesti, tuan-tuan, setiap apa yang kita buat itu niatnya mesti kerana Allah, maka ianya akan dinilai sebagai suatu ibadah. Apa saja yang kita buat, termasuk kita makan, termasuk kita ke bilik air, termasuk kita tidur, apatah lagi kita bekerja, niatkanlah segala sesuatu itu kerana Allah Subhanahu wa taala dan mengharap redha Allah. Ianya semua bergantung kepada niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Setiap pekerjaan dia bermula dengan niat dan orang itu akan dapat hasil sesuai dengan apa yang dia niatkan. Cuma yang kita takutkan, tuan-tuan, kalau niatnya bukan kerana Allah, itu yang disebutkan dalam hadis, orang yang pertama dipanggang ke dalam neraka, yang pertama adalah orang yang mati berjihad di jalan Allah, tapi dia dipanggang, dicampakkan ke dalam neraka. Sebab apa? Sebab dia berperang tersebut bukan mencari redha Allah, tetapi supaya orang mengatakan dia adalah pemberani, dia adalah pahlawan. Faqad qila, orang dah katakan pun, maka Allah perintahkan malaikat suruh campakkan orang tadi ke dalam neraka. Dan yang kedua adalah qari, membaca Quran dan mengajarkan Al-Quran, pun Allah campakkan ke dalam neraka. Sebab apa? Sebab dia membaca Al-Quran, dia mengajarkan Al-Quran, bukan mencari redha Allah, tetapi supaya orang berkata suara itu sedap, suara kamu sedap. Faqad qila, orang dah katakan pun, Allah campakkan, perintahkan malaikat untuk campakkan dia ke dalam neraka. Yang ketiga siapa? Orang yang Allah anugerahkan harta kekayaan. Harta kekayaan, dia kata tak ada tempat, tak ada ruang dah, semua aku belanjakan harta pada jalanmu wahai Allah. Fakir miskin, anak yatim, majlis ilmu, semua aku dah bantu untuk belanjakan harta. Allah kata kamu bohong, kamu keluarkan harta kekayaanmu bukan kerana aku, tapi tujuannya supaya orang kata engkau adalah seorang dermawan. Faqad qila, orang dah katakan pun. Maka Allah perintahkan hamba Allah ini dicampakkan ia ke dalam neraka. Jadi itu pertama, tuan-tuan, berkaitan tentang persoalan niat. Yang kedua, ini barangkali sebagai ulangan, tuan-tuan, yang kedua, walaupun dia mati di medan perang, tetapi dia mengambil harta rampasan, mengambil harta yang disebutkan dengan ghulul, mengambil harta rampasan perang tersebut, dan sebelum harta tersebut diserahkannya kepada Rasulullah SAW. Ini kan disebutkan dalam satu riwayat, ada seorang lelaki dalam peperangan, dia terkena panah, dan dia gugur mati. Sahabat-sahabat lain kata beruntung dia, syahid dia. Dia mati dan syahid. Rasulullah kata kalla huwa ahlun nar, dia ahli neraka. Sebab apa? Sebab apabila Rasulullah suruh periksa, nyatanya di dalam pakaiannya, di dalam bajunya ada sehelai selendang yang diambilnya daripada harta rampasan. Ada riwayat yang lain mengatakan dia ambil dahulu di Khaybar,
sehelai selendang, yang itu tak selesai lagi. Ada riwayat lain mengatakan begitu. Tuan-tuan renungkan, ini yang menakutkan saya dan menakutkan kita. Orang yang mati di medan perang, yang diambilnya hanya sehelai selendang, dicampakkan dia ke dalam neraka. Bayangkan orang yang ambil yang ratusan ribu, yang ratusan juta, tuan-tuan, macam mana nanti yang ambil selendang mati di medan perang. Ni akhir-akhir ni, tuan-tuan, kita dapati fenomena di negara kita, apa istilahnya, mengharapkan pagar makan padi, kan? Dia bukan pagar tapi pegar ni jenis burung jenis mengharapkan pegar makan padi. Maknanya pegawai keselamatan yang ditugaskan jaga bank dirompak dia. Pegawai keselamatan yang jaga kedai emas dirompak dia. Agak-agak tak sama tak orang ni, tuan-tuan, kepada pemimpin-pemimpin, mana-mana pemimpin lah, yang diamanahkan untuk jaga duit rakyat, kemudian dia pun kebas duit rakyat. Sama tak? Lebih kurang lah kot, kan? Cuma satu nampak terhormat sikit lah, sebab dia pakai tie, sebab dia pakai kot, kan? Okey. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, jadi malaikat yang turun di Mekah tadi berseru, ingatlah, siapa yang meninggalkan kewajipannya kepada Allah, maka terlepaslah dia daripada rahmat Allah. Jadi sebagaimana yang kita maklum, tuan-tuan, yang kita buru, yang kita cari dalam kehidupan kita ini adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan kita pun mesti menyediakan suasana-suasana yang kondusif, tuan-tuan, supaya rahmat Allah Subhanahu wa taala itu turun kepada kita di rumah, di tempat kerja, dan di mana saja, tuan-tuan. Mesti sediakan suasana yang kondusif supaya rahmat Allah turun, kan? Macam di rumah contohnya, mesti dibacakan Al-Quran di dalam rumah. Mesti ada orang yang sujud kepada Allah di dalam rumah. Rumah yang tak ada orang sujud di dalamnya dan tidak dibacakan Al-Quran, maka ia tak ubahnya bagaikan tanah berkuburan. Maknanya rumah, dalam rumah tu mesti baca Quran dan ada orang yang sujud kepada Allah. Itu makanya kita dianjurkan, tuan-tuan, fardu di masjid, tapi sunat-sunat buatkan di rumah. Maknanya mesti ada ruang, mesti ada sudut yang di rumah kita, tempat kita untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apabila suasana begitu di rumah, insya-Allah malaikat rahmat pun akan datang, malaikat rahmat pun akan turun, dan Allah pun mencurahkan rahmat kepada kita. Dan begitu juga, tuan, sebagai ulangan, dalam diri kita pun mesti senantiasa, dari kita ni sentiasa husnuzan, tuan-tuan, bersangka baik kepada Allah, bersangka baik kepada sesama manusia, kan? Jadi tidak ada suuzon, tidak ada suuzon kepada Allah dan tidak ada suuzon kepada sesama manusia. Maknanya mesti dalam segala apa kehidupan, dalam segala apa yang berlaku, kita bersangka baik, kan? Lapangkan dada, luaskan dada kita, tuan-tuan, kan? Dan sebagaimana yang saya pernah sebutkan, apabila dalam diri kita ini senantiasa mengingati Allah, senantiasa berzikir kepada Allah, dan hati kita bersih, dan ini adalah sebagai tempat pandangan Allah. Hati ini adalah tempat pandangan Allah, kan? Jadi apabila hati kita ni bersih, saya ulangi, apabila hati kita ni sebersih-bersihnya, maka, tuan-tuan, malaikat mulhim nama dia akan banyak memberikan ilham kebaikan kepada kita. Apabila banyak ilham kebaikan yang kita perolehi, maka banyaklah amalan soleh yang boleh kita lakukan, kan? Pada masa yang sama, allazina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim, kita senantiasa ingat kepada Allah ketika berdiri, ketika duduk, dan ketika berbaring. Kita sentiasa kita mengingati Allah Subhanahu wa taala, kan? Jadi insya-Allah, tuan-tuan, apabila kalimah-kalimah thayyibah ini sebati mendarah daging dalam kehidupan kita, apabila sampai saat kematian kita nanti,
tak perlu diajar-ajar pun syahadah tu insya-Allah kita mudah melafazkannya. Sebab sebagaimana saya pernah contohkan, kalau diibaratkan lori tuan-tuan, apabila dia bawa pasir, terbalik lori, pasirlah yang keluar. Tapi kalau lori sampah, terbalik lori, sampahlah yang keluar. Macam tu dah saya, macam tu dah kita kan. Apabila kalimah-kalimah thayyibah itu senantiasa mendarah daging dalam diri kita, dan apabila saat kematian sampai, tak perlu diajar, insya-Allah kita akan mudah melafazkannya kan. Lori pasir, terbalik pasir keluar. Tapi kalau kalimah-kalimah yang buruk tuan-tuan senantiasa sebati dalam hidup kita, maka dibimbangkan sampah tu akan keluar nanti apabila saat-saat kita kematian nanti kan. Itu yang saya pernah sebutkan tuan-tuan. Ada seorang wanita kan, dia bagi tahu suami dia meninggal di atas pangkuan dia pada malam tersebut. Suami dia diserang jantung. Dia pun ajar di telinga suami dia, la ilaha illallah, mengucap bang, dia kata la ilaha illallah. Tapi suaminya seolah-olah menggelengkan kepala. Tuan-tuan, dia kata, ustaz tahu apa suami saya sebut kalimah terakhir yang menggantikan la ilaha illallah? Dia sebut apa puan? Dia sebut 4, 2, 5, 1. Dia sebut nombor ekor tuan-tuan. Nombor ekor. Malam saya ceramah di Masjid Jami'ul Huda Kampung Melayu Ampang, ada timbalan pengurusi masjid tu kata, dia kata, ustaz, ada orang saya tahu, dia kata orang tu dia yang kerja bawa taksi KLJB, KLJB Kuala Lumpur Johor Bahru, KLJB tu mulut dia senantiasa tu KLJB. Rupanya apabila dia nak mati, tuan-tuan, itulah yang disebut dia KLJB, Kuala Lumpur Johor Bahru. Allahu Akbar kan. Dia tak salah lah maknanya itu sebagai kerja dia, tapi dibimbangkan itu dah menjadi semua kehidupan dia di situ. Dah mendarah daging. Mungkin semayang tah ke mana, apa tah ke mana kan. Yang maknanya fulus tu menjadi segala-galanya dalam kehidupan dia. Jadi yang disebutnya KLJB sebagai ganti kepada la ilaha illallah. Tapi yang paling menyedihkan sekali, ni bersangkut paut macam saya lah, ustaz ni kan. Dia kata ada seorang mufti, ustaz, seorang mufti, saya tahu mufti tersebut. Ketika mufti, dia tak sebutlah namanya, ketika hamba Allah ni meninggal dunia, dia kata, dia tanya, hari ni hari apa ya mufti ni, hari ni hari apa? Orang kata hari Rabu. Dia kata apa? Alah, hilang 300 untuk saya. 300 saya tak dapat hari ni. Maknanya hari ni dia ceramah, sepatut dia bayar dapat 300. Jadi masa tu tuan-tuan dia sebut tu, nak mati dia lah. Tak dapat saya 300. Allah, ni takut betul orang-orang macam saya ni tuan-tuan. Orang macam jadi itu dah menjadi matlamat dia kan. Allahu Akbar. Jadi nak mati itu yang disebut dia tuan-tuan. Allahu Akbar. Na'udzubillah. Ya Allah. Okey. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya ulangi, lori bawa pasir, terbalik lori, pasir keluar. Lori bawa sampah, terbalik lori, sampahlah yang keluar tuan-tuan. Itulah gambaran kehidupan kita, itulah gambaran kehidupan saya. Kemudian, dan yang turun di Madinah, malaikat tadi berseru, ingatlah siapa yang meninggalkan sunnatul Rasul, maka akan terlepas daripada syafaatnya. Siapa yang meninggalkan sunnah Nabi, maka kata malaikat berseru, maka kamu tidak akan mendapat syafaat. Syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai ingatan ulangan tuan-tuan, maknanya sunnah Nabi ni dan kita kena amalkan walaupun sekecil-kecil mana. Kalau kita tidak mahu mengamalkan, jangan hina orang yang mengamalkan kan. Sebagai contoh,
berjanggut, tu sunnah Nabi. Kalau tak nak berjanggut tak apa tuan-tuan, tapi jangan hina orang berjanggut. Apa lagi? Bersugi, tu sunnah Nabi. Apa lagi? Lepas makan jilat tangan, tu sunnah Nabi. Apabila dalam bilik air bernahem, itu sunnah Nabi. Jadi kalau kita dapat mengamalkan, kita dapat pahala. Dan sunnah yang besar adalah sunnah yang diamalkan, yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, adalah menegakkan hukum dan syariat Allah Subhanahu wa taala. Dan sunnah yang lagi perlu kita ikuti, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membalas keburukan dengan kebaikan. Membalas keburukan dengan kebaikan. Ada satu riwayat yang menarik tuan-tuan, barangkali tuan-tuan pun pernah dengar, pernah baca. Di Madinah sewaktu Rasulullah SAW masih hidup, ada seorang Yahudi tua pengemis yang buta matanya. Yahudi tua pengemis buta mata dia di pasar kota Madinah ketika itu. Dan setiap kali apabila orang datang kepada Yahudi ini, tuan-tuan, dia akan berkata, kamu berhati-hati dengan Muhammad. Padahal dia tak nampak ni, dia buta ni. Muhammad tu penipu, dia kata. Muhammad tu gila, Muhammad tu tukang sihir, Muhammad tu macam-macam lah. Kamu hati-hati, kalau dengar cakap dia, kamu akan tertarik, cepat tertarik dengan dia, kata Yahudi ni, tuan-tuan. Walaupun begitu sikap Yahudi ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, Rasulullah lah yang bagi makan dia setiap pagi. Setelah hantar dia makanan, bukan sekedar mengantar makanan, Rasulullah suapkan ke mulut Yahudi ni, tuan-tuan. Dia tak nampak lah, dia tak tahu, Rasulullah pun tak perkenalkan diri. Dia tak nampak, dia tak tahu bahawasanya yang hari-hari duk bagi makan dia itu adalah orang yang dihina, adalah orang yang dimaki hamunnya itu. Sampailah Rasulullah SAW wafat, maka tak adalah orang yang bagi makan Yahudi itu. Satu hari Sayyidina Abu Bakar pergi ke rumah Sayyidatina Aisyah yang merupakan isteri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Abu Bakar berkata kepada Aisyah, wahai Aisyah, ada tak lagi sunnah-sunnah Rasulku, kekasihku, yang aku tinggalkan, yang tidak aku lakukan? Maka kata Sayyidatina Aisyah, ayahanda adalah orang yang paling gigih mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu lagi, kata Aisyah, yang biasanya Rasulullah lakukan, yang ayahanda belum lakukan. Apa dia, wahai anakku? Kata Abu Bakar. Maka Aisyah kata, non sana di pinggir pasar Madinah sana ada seorang Yahudi yang buta matanya, yang tua sebagai pengemis. Setiap pagi Rasulullah SAW doa hantar dia, bagi makan dia dan suapkan ke mulut dia. Padahal Yahudi tersebut adalah hari-hari duk maki hamun baginda Rasulullah SAW. Maka keesokan paginya Abu Bakar pun datang, tuan-tuan, kepada Yahudi tersebut dengan membawa makanan. Bawa makanan. Kemudian dibagi makanan tersebut kepada Yahudi itu. Yahudi itu tadi membentak, ni siapa ni? Dia kata, saya adalah orang yang hari-hari duk bagi makan kamu. Bukan. Yahudi itu kata, kamu bukan. Kamu bukan. Orang yang hari-hari yang memberi aku makan tu, aku tak pegang makanan ini dan dia tak suapkan mulutku, melainkan makanan tersebut telah dihancurkannya. Maka ketika itu, tuan-tuan, Abu Bakar tak tahan sebab dan meneteskan air mata. Maka Abu Bakar berkata, dia bukan, aku bukan orang yang menghantarkan dan memberikan makananmu setiap pagi. Orang yang hari-hari duk hantar dan suapkan makanan kepada kamu tu setiap pagi, dia telah wafat, dia telah meninggal dunia. Dia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ketika itu Yahudi ni pun tak tahan sebab dan mengalirkan air mata. Apa dia kata? Aku hari-hari duk maki hamun dia kata. Rupanya dia yang duk suapkan makanan ke dalam mulut aku hari-hari. Maka start pada hari tersebut, Yahudi dia kata, mula pada hari ini
aku pun melebutkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dan start pada hari itu dia menjadi seorang muslim. Inilah tuan-tuan, ini sunnah yang payah rasanya kita semua nak amalkan. Bagaimana membalas keburukan dengan kebaikan, kan? Setiap hari mungkin orang ada buat buruk kepada kita, tuan-tuan, kan? Tapi bagaimana kita boleh mengamalkan sunnah yang besar ini, tuan-tuan, maknanya balas keburukan dengan kebaikan, maknanya idfa' billati hiya ahsan, kan dalam Al-Quran sebutkan tolaklah keburukan tu dengan cara yang lebih baik. Mudah-mudahan orang yang senantiasa memusuhi kamu, dia akan menjadi sahabat baik. Idfa' billati hiya ahsan. Okey, tuan-tuan, saya rasa itu saja sebagai renungan pada pagi ini. Maknanya sampai kepada malaikat yang berada di Madinah yang menyeru siapa yang meninggalkan sunnah Nabi, maka dia akan terlepas daripada syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi husn illa alladzina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah